Okay guys, selamat berhujung minggu. Okay, so petang ini kita nak pergi celebrate Mother's Day. Wah, kenapa itu? Okay, so kita nak pergi makan-makan guys untuk sempena Hari Ibu pada hari ini. Jom kita tengok di mana kita makan. Let's go.
Okay guys, so sekarang kita ingin celebrate Mother's Day, okay? Kita makan-makan untuk celebrate Mother's Day 2023. Okay, kita makan dekat Perahu, okay? Perahu House Marina Park City hari ini. Sempena Mother's Day 2023. So inilah makanan-makanan kita guys. Semua sedap-sedap. So makanan dia sangat-sangat berbaloi dan recommended. So harga mampu milik, okay? So kita dah makan dulu guys. Bon appetit. Okay guys, saya makan lamb chop. So kita ada sisik juga. Ini favorite ni sisik. Mini pork. So ini mini pork platter. So ada sosis. Bacon. So yang ini lamb chop. Pula chicken chop. Okay. Sedap. So ini dia punya sisik. Okay, kita tengok. Ini adalah Pinoy recipe. Sedap. So, boleh recommended. Next time saya nak makan pada hari gapa di sini sisik. So, sisik di sini dia ada dengan nasi guys. Ini adalah Pinoy ataupun Filipino cuisine. Fully recommended. Selesai menjamu selera sempena hari ibu, okay? Happy Mother's Day. Kita makan dekat Marina Brewhouse. So dia punya makanan memang terbaik guys. Dia punya makanan memang sedap-sedap. So tempat ni sangat-sangat recommended. Terletak dekat Marina Park City Phase 2, okay? So sebelah tengok ada happy hour 10 gelas RM99 saja guys. So kalau rasa anda haus ataupun haus jerkong, so anda boleh datang ke sini. Tengok ni. Terbaiklah. Okay guys, sampai di sini saya dulu. So kita pun nak balik, perut pun sudah kenyang. Jangan lupa like, comment and subscribe. Let's go.
Okay guys, so tadi kita sudah menjamu selera di Marina Park City, okay, dekat apa ni? Brow House, okay, Brow House. So, sekarang kita punya acara memotong kek Mother's Day. Okay. You want to sing? Yes. Okay, mana sing? 1, 2, 3. Happy birthday. Let's cut the cake. Okay, Mother. Let's blow the candle, Mother. Yeah. Now you cut the cake. Sama. Manda dulu. Okay, okay. Manda dulu. 1, 2, 3. Alright. Good job. Okay, selesai sudah. Motongan kek Mother's Day. Apa tunggu lagi? Let's eat. Let's eat. Let's go. Coklat. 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 Coklat.